Halo semua, salam sejahtera Malaysia Tuan-tuan dan perempuan yang amat dihormati Terima kasih kerana masih bersama di dalam channel Fels Lifestyle Terima kasih kerana masih setia Bagi anda yang baru di dalam channel ini Anda boleh mendapatkan maklumat-maklumat terkini daripada channel ini Berkaitan dengan isu-isu hangat politik di Malaysia pada hari ini Nah, saudara-saudara bercakap tentang isu Pulau Batu Putih Sebelum ini, Puat Zarkashi dalam satu kenyataan daripada Malaysia Kini menyatakan Dr. Mahathir ataupun Tun Mahathir ini mencari alasan ah mencari alasan Sedar dosa hilang wilayah tak boleh dimaaf kata Puat Zarkashi Nah, saudara-saudara Ini berkaitan dengan um, Pulau Batu Putih RCI Pulau Batu Putih di mana sebelum ini isu ini melibatkan nama Tun Mahathir bahkan di dalam artikel yang lain daripada mytv online juga menyatakan antara yang di Pertuan agong ke-17 Mahathir dan Pulau Batu Puteh belum terlambat untuk penulis ucapkan tahniah kepada duli yang maha mulia sultan johor sultan ibrahim sultan iskandar Sultan Ibrahim memang terkenal sebagai seorang raja yang sangat tegas. Nah, adakah ketegasan baginda yang di-Pertuan Agong ke-17 akan dibuktikan terhadap uh, isu berkaitan Batu Putih ini? Dan uh, di dalam artikel ini juga, penulis berkata, sekiranya perkara ini akan dibongkar semula berkaitan dengan Pulau Batu Putih, sudah pasti yang kepanasan adalah Tun Dr. Mahathir menurut, menurut penulis ini. Di kalangan 34 juta rakyat Malaysia, sudah pastilah Dr. Mahathir yang akan kepanasan apabila isu tersebut disiasat semula. Ada kabar angin yang mengatakan Dr. Mahathir sebenarnya tunduk kepada tekanan dari Singapura ketika menyerahkan pulau tersebut. Isu Pulau Batu putih akan kembali menjadi hangat sebaik sahaja baginda ditabalkan sebagai yang di Pertuan Agong ada beberapa isu yang diberikan keutamaan antaranya sudah pasti isu kehilangan Pulau Batu Putih kepada Singapura Pulau Batu Putih sebelum ini berada di bawah jajahan pemerintahan Kesultanan Johor Darul Ta'zim Namun atas beberapa sebab yang masih lagi tidak jelas sehingga hari ini di bawah pentadbiran Dr Mahathir pada tahun 2018 ianya telah diserahkan kepada Singapura lebih mengejutkan keputusan itu dibuat tanpa pemakluman dan persetujuan Duli Yang Maha Mulia Sultan Ibrahim memang benar Pulau Batu Putih hanyalah sebuah pulau batu karang yang tidak mempunyai apa-apa hasil bumi tetapi dengan penyerahan pulau tersebut kepada Singapura Johor dan Malaysia secara automatik kehilangan 5 km kawasan maritim di sekitar pulau tersebut. Nah, saudara-saudara, kalau benar isu Pulau Batu Putih ini, Mahadir yang bersalah, adakah Mahadir akan ditangkap? Adakah di bawah pemerintahan yang di Pertuan Agong ke-17 akan memberikan hukuman kepada Tunduk Temahadir? Itu menjadi persoalannya, saudara-saudara. Kita berbalik kepada kenyataan Puan Zarkashi, Dr. Mahadir cari alasan, sedar dosa hilang wilayah tak boleh dimaaf. Pemimpin AMNO percaya Dr. Mahadir sedang mencari alasan untuk menolak RCI, Suruhanjaya Siasatan Dirajah, Pulau Batu Putih. Kerana sedar dosa kehilangan wilayah amat besar dan tidak boleh dimaafkan. MKT AMNO Muhammad Puan Zarkashi berkata, bantahan Peguam Mahadir terhadap pelantikan Madraus Syarif sebagai pengerusi RCI umpama takut kepada bayang-bayang sendiri. Sebab itu bantahan Tun M tidak perlu dilayan. Rakyat mahu tahu kenapa Tun M batal rayuan semakan keputusan Pulau Batu Putih. Ia amat misteri. Nah, saudara-saudara, apa komen Anda berkaitan dengan isu ini? Ini pasti satu kejutan untuk Tun Mahadir dan kroninya. Sekian saja untuk kali ini. Teruskan bersama di dalam channel ini. Untuk info yang seterusnya, mohon bantu channel ini dengan menekan butang like, share, dan juga subscribe. Siapa bekas Menteri Keuangan yang dinyatakan oleh SPRM di sini berkaitan dengan Kes Spangko? Satu artikel daripada Malaysia kini, Kes Spangko, SPRM ambil keterangan bekas Menteri Keuangan. Siapakah dia bekas Menteri Keuangan ini? Adakah sekali lagi nama Tun Daim Zainuddin? Ataupun mungkin ada bekas menteri kewangan yang lain yang terlibat dengan kes ini? Saudara-saudara yang amat dermati, terima kasih kerana masih bersama di dalam channel ini. Teruskan di dalam channel ini untuk info yang uh, lebih hangat berkaitan dengan politik di Malaysia. Berita sepenuhnya daripada artikel Malaysia Kini, SPRM telah mengambil keterangan seorang bekas menteri kewangan bagi membantu siasatan dakwaan rasuah bagi projek fleet kenderaan kerajaan Malaysia yang bernilai RM4.5 bilion. Ketua Pesuruhjaya SPRM, Tan Sri Azam Baki berkata, bekas menteri kewangan itu dipanggil bagi menjelaskan penganugerahan kontrak membekal dan menguruskan kenderaan kerajaan kepada Spanko Sdn Bhd sebuah syarikat tunggal yang memegang konsesi membekal dan menyelenggara kenderaan kerajaan kami akan panggil sesiapa sahaja termasuk bekas perdana menteri dan bekas menteri yang terbabit dalam kuasa meluluskan projek berkenaan sekali lagi menjadi tanda tanya siapakah bekas perdana menteri itu dan siapa bekas menteri kewangan itu itu adalah kenyataan daripada Azam Baki kepada pemberitah selepas menghadiri majlis convocation pegawai integriti bertauliah ke-10 di World Trade Center yang dirasmikan oleh Ketua Setiausaha Negara Tan Sri Zuki Ali hari ini. Artikel pada 22 Februari. Seterusnya, Azam berkata bekas Menteri Kewangan yang dipanggil oleh SPRM itu telah berkhidmat dengan pentadbiran kerajaan pada 2020 sehingga 2021. Nah, siapakah dia bekas Menteri Keuangan itu? Adakah bekas Menteri Keuangan itu yang memang terkenal? Beliau juga berkata, siasatan membabitkan kes Spangko itu masih berjalan dan SPRM akan memanggil sesiapa sahaja bagi membantu siasatan yang sedang dijalankan. Ramai saksi sudah dipanggil. Cuma bekas Perdana Menteri belum dipanggil saya serahkan kepada pegawai penyiasat bila sekiranya ada keperluan untuk panggil beliau iaitu bekas perdana menteri katanya terbaru SPRM memanggil lebih 20 saksi bagi membantu siasatan melibatkan kes terbabit pada 6 Februari lepas ketika ditanya sama ada isu spengco ini mempunyai agenda politik Azam berkata, sebagai Ketua Peseroja SPRM, beliau bertanggungjawab untuk melaksanakan tugasnya berdasarkan lunas undang-undang. Aduan serta tomahan yang diterima pihaknya. Buat masa ini, ia adalah tanggungjawab saya, iaitu apa saja yang diberi, aduan kepada kami, ia akan disiasat. Pada Januari lepas, media melaporkan SPRM akan menyiasat penglibatan individu tertentu, dalam kerajaan berhubung dakwaan rasuah, perolehan membekal dan mengurus fleet kenderaan kerajaan Malaysia. Persoalan yang utama, siapakah bekas Perdana Menteri itu dan juga bekas Menteri Keuangan. Kalau benar, siapapun juga pihak yang bersalah di dalam hal ini, pasti pengajarannya perlu dikenakan. Mungkinkah mereka akan ditangkap masuk penjara? Mungkinkah ini adalah salah satu jerung besar yang dicari oleh Anwar? Apa komen anda? Sekian saja. Teruskan bersama di dalam channel ini. Jangan lupa tekan butang like, share dan juga subscribe.